Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk episod sebelum ni kita ada buat sikit perjumpaan bagi kereta Wira kita. Sebenarnya kereta asal dia Lada Piora kita, tapi awak-awak kita ni buat design biar nampak seperti kereta Wira dan ada sedikit kereta BMW kita. Dan untuk kali ni kita akan meneruskan dengan aktiviti yang pertama, iaitu race di City 2 awak kita, iaitu 2 leg lah. Race ni dibuat oleh owner sendiri, di reka sendiri track tu kita. Jadi tempoh bermasa saya pun tak sabar nak tengok siapa yang akan menjadi pemenang bagi race untuk 2 lane ni kita. Sebab kereta awak kita ni semua-semua padu, tengok dia punya design, dia punya spek pun boleh tahan kita. Jadi tempoh bermasa jom kita meneruskan kita punya aktiviti yang seterusnya. Let's go. Mantap kita dia punya ni. Jadi sekejap waiter, saya nak susun dulu kereta, takut tu jadi saya skip lah supaya kita punya ni orang kata tak lag sangat dan mengambil masa yang terlalu lama. Okay waiter, kita sedang dalam proses buat susunan bagi race untuk ni lah 2 lag waiter. Race ni panjang juga, track dia orang buat macam ni. Dia start daripada sini, sini waiter, dia pergi ni reka sendiri je ni, owner reka sendiri pergi naik Pona sini, okay, pusing airport ni, turun, lepas tu pergi kanan, jalan sini, lepas tu naik sini, lepas tu balik semula, macam tu. Jangan lebih garis, saya pengadil di sini, anda disqualified nanti, okay, mantap, macam tu susu. Woi, jangan kabar tu kereta orang weh. Okay. Pak yang lebih tu pak parking belakang. Tak ada hal, kereta korang semua longgok kan. Mantap lah weh. Kereta saya je tak susun lagi. Okay, main kereta saya. Okay. Aduh. Woi, siapa buang kereta saya? Hai, lawaklah weh dia. Boleh termasuk dalam tanah tadi weh. Terlanggar kereta orang. Apa-apa, yang mana tak nak join race nanti? Okey, yang mana tak nak join race nanti ya, kita ejah ambil tu dululah. Okey weh dia, weh memang terbaik ah. Okey. Jangan rain lagi. Sabar. Nak ambil gambar. Okey, itu wei memang mantap ah. Woi, semua get ready ni eh. Nak race belaka ni kita. Weh. Sesek nak race ni. Dan nanti kita akan buang yang mana tak nak race kita. Woi, lawa-lawa kita. Lama tak merasai room yang penuh sebab lama ni kita buat kereta pelik-pelik. Jadi dua orang ni tak ada kereta pelik-pelik waiter. Okey, mantap waiter. So okey, jom sebelum kita mulakan. Okey, kereta mana yang tak nak race boleh park dekat stesen minyak tu. Siapa tak nak race tadi? Okey, park dulu tepi ambil kereta tu. Rindu TikTok lag saya. Okey, park tepi. Yang mana tak nak race park tepi. Lalu sikit kuning. Sikit lagi, lalu sikit lagi. Okey, semua dah nak race eh. Semua ready eh. Okey, awak kita nampaknya ramai ni yang nak race awak tu weh. Mantap. Sekejap, sebelum tu kita buka I need dulu waiter. Kalau tak buka nanti tak kenal siapa-siapa. Okay, Ready. Okay, ready. Okay, ready. Nak kira ni. Saya tak risau waiter sebab saya kena jadi pengadil membantu owner. Nak kira ni. Siapa tak nak race pak tepi. Macam tu. Okay, ready. Dengar semua.
owner nak apa tu? Wah, ifu saya panah. Memanglah panah. Oh, saya tak race. Saya tak race. Okey. 3. 2. 1. Go. Wuih, mantap. Awak kira tu Towi mana datang tu? Wuih, terbaik ah. Okey. Wuih, padu, padu, padu. Panas. Ah, itulah nak pergi City 2. Siapa suruh? City 2 memang panas. Bukan panas. Kereta dia orang. Oh, panas. Relax, relax, relax. Okey, kita tengok eh 2 lap eh. Bagi tahu dekat check eh. Bagi tahu dekat check 2 lap, 2 lap. Okey, kita tengok dulu dia orang weh laju tu. Kereta mana tu masalahnya? Kereta hijau ni mana datang? Kereta hijau ni tak kira apa kita. Ah, belo tulis 2 lap, 2 lap. Eh, apa, eh, yang mana tak tu tu pakai tepi. Pakai tepi, pakai tepi. Okey, kuning, kuning ke hadapan. Ah, kuning yang depan tu, kuning yang depan. Oh, kuning ni hijau tak kira waiter sebab hijau saya tengok tengah-tengah tu. Ah, salah jalan. Salah jalan, kuning salah jalan tu. Hijau nak jana tu waiter. Weh, betul tak track dia situ? Eh, betul lah, betul lah. Sorry, saya yang silap waiter. Saya ingat lalu kat ni. Ah, betul, betul. Ah, betul lah, betul-betul. Yang kuning yang datang dulu tadi. Okay, kuning dulu. Yang hijau ni tak kira sebab dia tengok umat terus sampai situ. Eh, lagi-lagi-lagi. Satu lag lagi pusing. Tidak ada. Satu lag lagi pusing. Ah, terus. Okey, lag satu dah. Ah, eh, pusing satu lagi. Bagi tahu tu. Pusing satu lagi. Pusing. Terus. Ada satu lag lagi. Ah, dua lag. Ah, dua lag. Pergi. Ah, pergi dua lag. Ah. Ya kuning tu mak ai laju cok dia punya kereta. Okey, nombor 2 hitam. Oi, oh, ni bagus. Kita tengok dia di orang sengitnya waiter. Saya mampu perhati dekat sini je waiter sebab kita nak tengok dia punya ni. Okey, kuning duduk nombor 1, nombor 2 hijau tu ke okay, nombor 3. Okey, yang mana tu kita tengok nanti siapa. Yang kau nak tengok dekat map tu yang kuning nombor 1 eh. Yang kuning tak di nombor 1. Okey, terus memandang dekat tu. Okey, okey, perhati eh tengok siapa menang. Kita ambil 3 orang eh, 3 orang. Wih, laju kereta kuning eh. Spek apa tu? Laju mai. Okey, ada biru dengan hitam eh. Okey, biru dengan hitam tu dia bertembung. Saya tak tahu siapa nombor 2 eh. Kita tengok. Wih, laju kuning tu datang. Eh, putih tu datang waiter. Oh, tapi terlajak. Ah, ni bahaya ni. Okey, biru dah cantik. Okey, kuning dah sampai. Okey, kuning dah nak sampai. Okey. Oi, mantap. Nombor 1 dah sampai waiter. Lagi 2. Tu kata race ni sekejap je sebab seorang kalau main ting lagi best. Okey, lagi 1. Okey. Tepi-tepi jangan belok. Okey, biru nombor 2. Okey, kita tengok nama. Siapa biru ni? Okey, Ifan. Seorang lagi. Eh, Towin tak masuk. Okey, nampak gayanya kuning. Woi, gempak ah. Okey, yang menang tadi datang jap. Saya nak tengok confirm balik nama. Ah, ni kuning ni. Nama apa? Ni kuning ni. Woi, kuning woi, nak gimana? Okey, mantap waiter. Laju-laju kereta awak-awak kita ni. Okey, ni nombor 1. Ifan, kereta kau sini. Ni parking nombor tepi nombor 1 ni. Okey, kuning ni nombor 3. Kuning ni nama apa? Apa nama? Oman. Okey, mantap. Okey.
Okey, mantap kita. Kita dah ada 3 orang pemenang. Wish. Widih. Kan mantap tu kita. Kita ada pemenang. Sekejap, sebelum tu saya nak hide ni lah. Teruk sangat ni. Nama panjang sangat kita. Mengganggu saya punya screen. Okey, tahniah. Ni nombor 1 apa kita. Ni nombor 2. Dan ni nombor 3, iaitu okey, saya akan bagi tahu info. Okey, okey, semua dengar kan? Okey, tahniah kepada semua peserta kerana telah menghabiskan 2 lap. Minta maaf, lupa nak bagi tahu 2 lap tadi. Tapi mu juga ah, orang masih orang sama yang menang. Okey, nombor 3, tahniah kepada SOC Mal. SOC Mal, tahniah nombor 3. Nombor 2 jatuh kepada nama panjang Ifan. Yang kereta warna biru ni, yang kereta warna biru ni. Okey, nombor 1 tahniah kepada kuning ni. Woi, laju betul kereta dia ni. Halus tinggal orang. Terbaik, terbaik. So, tahniah kepada semua pemenang. Tahniah kepada semua pemenang kita. Jadi yang tak menang jangan risau. Kalau boleh yang menang ni bagilah peluang dekat yang tak menang lagi nanti eh. Event yang seterusnya biar semua dapat hadiah baru fair. Ha, yang dah menang ni korang tak payah join apa aktiviti nanti. Okey, tahniah, tahniah. So, okey owner, jom kita gerak ke aktiviti yang seterusnya owner. Okey, jom. Jom.